ya, cendol padu. Nah, masuk sana ya? Oke, cendol padu. Kita masuk dan cari cendol padu. Dan cendol padu ini terletak di Bangi. Satu berapa? RM1. Okey, nak satu. Ha? Nak satu. Ambil kepal? Ha, ambil kepal tu. Okey, baik. Cendol tak nak, Jan? Cendol macam ramai orang. Tak, ni adik-adik aku ni nak tahu. Lah, iya ke? Tak boleh nak cendol satu? Okey, hari ni kita dekat Bandar Baru Bangi. Dan hari ni aku makan, ni first time aku makan Milo Kepal. Jom, jom kita try rasa. Padu. Padu Milo dia. Dan aku tengah tunggu dia punya ni. Apa, cendol? Cendol pulut. Main tengok sini. Bang, cendol pulut saya sudah siap, bang? Ha, tengok. Tunjuk sikit, bang, pulut dia, bang. Pulut dia mantap. Eh, saya punya bungkus, bang. Oh, bungkus? Bungkus, tak, bang. Tak, yang ni makan. Yang tu makan. Ha, tu makan. Kenapa nak datang? Datanglah ni. Section 4 tambahan. Section 4 tambahan. Bahir belakang kau. Dan ni kawan-kawan kita ni semua. Okey, mari kita tengok, dengar review daripada diorang. Oi, korang makan apa tadi? Makan apa tu tadi? Cucuk. Special. Cucuk wow. Habis dah. Dah habis dah. Makan apa? Cendol pulut. So, tempat lepak pun ada. Tunjuk sikit. Okey. Cuba try. Oi, content creator. Content ni. Kaya dengan YouTube. Kau masuk YouTube eh? Ha, bismillah lo, Tok Haji ah. Tok Haji. Oi. Manis sangat. Manis tak? Nice. Ah, dengar tu nice, bro. Kau tak kacau betul-betul ya kau ni. Bongak. Pasal tu lah, dia manis. Tak yang review. Okey lah, boleh lah. Saya menang motor. Owner dia pun ada gym. Siapa-siapa yang nak buat fitness punya, nak rasa kena hell lah, boleh lah. Join owner dia, Yusro. Fit bersama Yus. Jadi okey lah. Nanti jumpa lagi. Ni aku dah gaul habis dah. Memang aku layan Milo Kepal, yang tu layan cendol. Dia tak terlalu manis. Kau dah bayar tu? Dah ada bayar dah. Jangan risau. Ni hari ke berapa berniaga ni? Hari ke-5 bang. Hari ke-5. Jadi kena datang cepat sebab dia sangat viral, sangat cepat habis eh. Kalau dah habis nanti korang jangan cari aku. Okey. Assalamualaikum. Jangan kau jangan cendol. Belum apa-apa lagi. Oh. Dah. Kacau. Kau tu. Terbaik. Marvelous.